Sebanyak 15 syarikat yang berdaftar di negara ini dikesan terbabit dalam transaksi kewangan yang mencurigakan keluar negara membabitkan nilai kira-kira RM3.8 bilion. Maklumat yang diterima Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJ Bukit Aman menunjukkan transaksi itu berlaku dalam tempoh 3 tahun dari 2021 sehingga penghujung tahun lalu. Pengarah JSJK Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Mohd Yusof berkata transaksi itu membabitkan 15 syarikat yang berdaftar di negara ini dengan wang terbabit disyaki daripada hasil kegiatan penipuan yang dilakukan. Katanya siasatan lanjut mendapati syarikat-syarikat terbabit telah digunakan oleh sindiket penipuan untuk membuka akaun bank bagi tujuan menyalurkan wang hasil penipuan ke 43 negara di seluruh dunia. Susulan itu katanya JSJK melihat keperluan supaya fungsi portal semak mula yang dilancarkan pada 2018 di Perkasa menerusi portal semak mula 2.0 dengan penambahan satu lagi modul yang menyenaraikan 13 syarikat yang disyaki terbabit dengan kegiatan jenayah komersial. Siasatan lanjut mendapati syarikat-syarikat tersebut telah digunakan oleh sindiket penipuan untuk membuka akaun bank bagi tujuan menyalurkan wang hasil penipuan ke 43 negara di seluruh dunia. Berdasarkan kajian, JSJK mendapati wujud tren pendaftaran syarikat dan pembukaan akaun bank atas nama syarikat dengan tujuan untuk dijadikan keldai account. Taktik ini menjadi pilihan kerana ia membolehkan transaksi keuangan dilakukan secara lebih kerap dan melibatkan amount yang lebih besar. Jadi selain daripada akaun keldai individu, kini wujud pula akaun keldai syarikat yang memberi ancaman keuangan yang lebih besar kerana transaksi yang bertopengkan syarikat melibatkan jumlah wang yang boleh mencecah bilion ringgit. Justru dalam membendung kegiatan ini, pihak kami di JSJK melihat kepada keperluan supaya fungsi portal semak miun diperkasa dengan menambah satu lagi modul yang menyenaraikan syarikat-syarikat yang disyaki dengan kegiatan jenayah komersial. Maka lahirlah portal semak miun 2.0 yang bakal dilancarkan sebentar lagi.